Diorang ni tak insaf lah ikut aku. Tengok tu lembek lah. Oh, penerokaan jalan baru. Kita akan meredah. Belukar. Enjoy aja. Enjoy. Ha, bau enjoy. Enjoy. Ha, macam-macam. Palah, palah lah korang. Orang duk fikir jalan mana nak keluar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, menarik betul lah. Ini laluan ni tak pernah lalu ni. Tempat lalu, cangkuk kita hang melekat lah. Bila boleh kayu kan? Boleh lah. Oh, ini hiking ni dah ni. Oh, lama tak hiking. Aduh. Kita merokok ni, kita tolak tak apa. Wah, wah, wah. Ha, ambil, wah. Ha, bini telefon, wah. Ya, ya, ye. Buat jamuk. Siap bekal. Jamuk ni pening apa entah aku tak tahu lah. Telur kuning lah. Hmm. Assalamualaikum. Tumpang lalu. Cuma berhati-hati lah nak downhill tu. Takut licin. Oh, memang adventure lah hari ni. Laluan tak pernah dimasuki. Tadi daripada Sungai Long. Memang hutan lah sini. Tak boleh masuk seorang ni. Kena ramai-ramai macam ni. Bahaya orang masuk seorang. Parah ni. Bani kita buat training Bani Hawk lah. Allah. Jom. Nyamuk banyak eh. Menarik. Laluan ni kalau ada pusat memang best. Aku berdesuk pergi. Hati-hati aja. Jangan berulang lagi. Kita santai-santai aja hari ni. Bahaya. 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 Kalau tak yakin jangan. Ting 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 ting. Rider rider cik adik. Kumpul dulu, kumpul dulu. Tak ada orang lah semua. Tengok. Sikit lah. Ini bukit yang memang mencabar lah. Boleh siapa nak cuba. Hari ni ada orang muntah. Ada yang baru pensai. Ada yang pisam. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak berani, tolak. Ni tepi, tepi. Oh, tiga ni. Ini. Din, biar betul, Din. Cuba. Orang naik basikal ni motivasi dia tinggi. Yang penting cuba dulu. Yang gagal ke tepi, yang gagal ke tepi. Relax je, relax je. Cool je, cool je. Okay. Okay.
Dah ada lagi sini. Ini turun jaga ya. Selur lah. Ya, turun ni turun. Ya, turun. Buat macam tadi, bawa selur gitu lah. Cool lah. Oh, ingat. Oh, tak kira nyamuk pun. Nyamuk suka dah mana. Dah tahu apa hari kelatnya kita mana tak ada. Jom. Ini jalan. Kita nak keluar kok kampung asli. Lepas tu kita keluar ke Tekala terus lah. Okay, jalan dulu, jalan dulu. Okay. Ini bahaya sikit. Jadi kita berhati-hati. Tak guna pun kalau kita tak tepat. Okay, cool. Naik bukit, cool. Jangan paksa diri. Layan saja, layan. Sambil senyum. Kita senyum. Naik bukit. Ini bukan laluan nak ulang 2-3 kali ni. Ni bunyi mati itu hutan belantara kan. Dia kata ni dengan garu. Buat tak tahu je. Tapi kalau kata garu agak. Ni my adventure hari ni bro. Terasa kayu basikal hari ni. Oh dia kalau dia tak ikut menangis bro. Ha. Santai-santai je. Ha. Lagi pun nampak lumut ni dah licin. Saya tak tahu nama apa tempat ni. First time masuk kan. Jadi kita lalu je lah. Tapi yang nyatanya kita keluar ikut Tekala kalau tak salah saya. Ha tak. Memang layan off-road betul lah sini. Enjoy. Kami tak laju. Tapi kami redah. Oh. Oh ni. Nikmatnya hutan. Kalau tak boleh pergi kita kena patah balik ni. Bingung pun cuak lah belum. Patah balik. Walah kau Leha. Memang betul lah Makcik Leha. Hui, alhamdulillah. Mana dia orang ni hilang? Jarak-jarak sikit kan. Nak dia lembek lah. Dah lembek dah Encik Dehar ni. Dah 2-3 kali dah tunggu. Teruklah Encik Dehar ni. Dah lembek lah. Haa dah. Haa itu gelap dah. Kena badi. Bro terus sambut bro. Itu. Han tengok cara dia dah tak udah nak minta tolong tu. Dua-dua ni hebat sangat. Ingatkan hari tu tergolak-tergolak dah tobat dah belum. Tak insaf lagi. Aduh. Susah lah. Cuma dia lalu aku tak boleh. Oh. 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 Ha, bebek hang cakap itu. Saya kecil, terik. Ni. Terik. Orang dah kata dah kat simpang tunggu. Oh.
Haa, betul-betul. Jom jalan. Sekejap, seluk. Jangan gairah sangat. Jalan. Kita habiskan perjalanan ni dulu, keluar benda ni. Mau kita berhenti. Okey, jalan. Kapcagi nege natana juno. Nan amu maldo hal suga opseotji. Jeongmune banandaneun iyagiga. Neol boneun sungan ihega desseo. Bukan nyamuk yang pening. Mebeon ya. Ulleo neol ya. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 안 보면 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져버린 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 안 보며 답 없이 미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy I'm going, going, going crazy 우려져버린 내 가슴이 뛰어 I'm going, going, going crazy sampai. Inilah off-road yang kita sudah jajah pada hari ini. Sungai Long ke Tekala. Melalui perkampungan orang asli. Yang belum subscribe, mohon subscribe ya. Dan tekan tombol lonceng. Okey, kita sudah berakhir di sini untuk penggambaran pada hari ini. Terima kasih kepada semua. Dedek. Ni, Dedek. Apa? Aduh. Belum marah dia ke belum? Ya, marah sangat dia.